Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sidang penonton yang dirahmati oleh Allah sekalian, pada siang lepas kita telah menceritakan tentang kisah Sayyidatina Khadijah radhiyallahu anha. Jadi pada hari ini saya ingin bersambung kembali mengenai masih lagi dalam kisah Sayyidatina Khadijah radhiyallahu anha. Bagaimanakah sosok tubuh wanita yang hebat ini menjadi tulang belakang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang mana kalau kita lihat para muslimat dan rahmati oleh Allah sekalian, pelbagai contoh ikutan yang boleh kita ikuti daripada Sayyidatina Khadijah radhiyallahu anha ini. Apakah dia yang mana Sayyidatina Khadijah merupakan seorang wanita yang mempunyai kesempurnaan yang tiada pada wanita yang lain. Umpamanya beliau sentiasa membantu Rasulullah, menghiburkan Rasulullah saat di mana Rasulullah sering mendapat tentangan daripada dalam dakwah baginda sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Sayyidatina Khadijah radhiyallahu anha tidak pernah loket menghabiskan wangnya untuk demi agama. Sehingga kan beliau yang asalnya seorang kaya raya sehingga menjadi seorang yang miskin, dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah berkata, Allah Azza wa Jalla tidak pernah mengganti untukku yang lebih baik darinya, dan dia adalah wanita yang beriman kepadaku di saat manusia kafir kepadaku, dan beliau membenarkanku di saat manusia mendustakan diriku. Beliau memberikan harta ketika orang lain tidak memberikan aku apa-apa. Allah menggunakan anak kepadaku dengannya ketika Allah tidak menggunakan anak kepadaku dengan isteri-isteri yang lain. Hadis riwayat Ahmad. Ternyata kesungguhan dan pengorbanan Sayyidatina Khadijah ini tidaklah sia-sia apabila ia mendapat keistimewaan yang sangat tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala, sehingga kan Sayyidatina Khadijah mendapat kiriman salam daripada Allah Subhanahu wa taala dan Jibril alaihissalam. Dalam satu hadis riwayat Bukhari dan Muslim dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, beliau berkata, pada suatu ketika Jibril mendatangi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan berkata, "Wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebentar lagi Khadijah akan datang membawa lauk, makanan dan minuman. Sesudah beliau datang, sampaikan salam daripada Rabbnya, juga daripada aku, daripada dirinya, dan berikanlah beliau kabar gembira berupa rumah di syurga yang diperbuat dari mutiara, tempat yang nyaman dan tidak mempunyai pergaduhan dan kepenatan di dalamnya." Subhanallah, para muslimat yang dirahmati oleh Allah sekalian, wanita ini merupakan satu anugerah Tuhan kepada kita sebagai muslimah untuk dijadikan sebagai ikutan. Kalau kita lihat pengorbanan Sayyidatina Khadijah ini sangat dipandang tinggi oleh suaminya, malah sangat dicintai oleh penciptanya. Oleh itu kita tidak hairanlah mengapa Sayyidatina Aisyah sangat cemburu dengan Sayyidatina Khadijah dalam satu hadis riwayat Bukhari, yang mana Sayyidatina Aisyah berkata, "Aku tidak cemburu kepada seorang isteri Rasulullah melebihi kecemburuanku terhadap Khadijah. Padahal aku belum pernah melihatnya, tetapi Rasulullah sering menyebutnya. Terkadang pula baginda menyembelih kambing dan memotong sebahagian daripada dagingnya, kemudian mengirimkannya kepada teman-teman Khadijah, sehingga aku berkata, mengapa seolah-olah di dunia ini tidak ada wanita lain selain Khadijah?" Baginda menjawab, "Kerana beliau pernah buat begini dan begitu, serta hanya daripadanya aku memiliki keturunan." Oleh itu para muslimat yang dirahmati oleh Allah sekalian, mudah-mudahan wanita yang saya ceritakan ini ataupun wanita yang dirakamkan dalam hadis ini memberikan kita motivasi agar berusaha untuk menjadi muslimah yang dicintai oleh penciptanya, dan mudah-mudahan kita menjadi manusia yang bermanfaat kepada manusia lain dalam apa jua situasi. Sekian saja daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.